Ya, ini sebenarnya bukan kita rancang semasa pilihan raya. Sebenarnya sebelum penamaan calon pun kita telah membincang, kita dah bersama di antara Jaguar dan juga JMB. JMB menggunakan dia punya CSR dia RM100,000 untuk mulakan kerja ini. Mulakan kerja ini untuk memberikan kemudahan elektrik kepada masyarakat di Kampung Sungai Terah. Pada saya ini bukan gula-gula untuk pengundi, dan saya penuh yakin bahawa masyarakat di sana tak faham, masyarakat di sana yakin siapa yang selalu memberikan pembangunan dan kebajikan kepada mereka. Bekalan elektrik yang akan diterima di kampung itu melibatkan 27 premis, 24 rumah, sebuah tadika, dewan dan gereja. Zulkifli berkata demikian kepada pemberita selepas mengadakan lawatan di pusat media PRK Dun Slim pada Selasa malam.